السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا هجة يا رب العالمين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Baik alhamdulillah pertamanya dan selama-lamanya syukur kita banyak-banyak kepada Allah Subhanahu taala kerana pada malam ni atau mungkin pada hari ni di awal tahun baru hijrah tahun 19 eh 1446 ha 19 tak bila 1446 memulakan uh, untuk sesi yang uh, baru pada malam ni Iaitulah mempelajari tentang ilmu yang berkaitan dengan uh, Al-Qiraat Dan keduanya syukur kita kepada Allah SWT juga Di atas jemputan ini Dan saya juga berterima kasih kepada pihak Baitul Salam Di atas jemputan ini untuk sama-sama kita berkongsi Dan juga kita belajar meneruskan legasi Ulama'-ulama' uh, terdahulu Dan juga pelakura' yang terdahulu dalam uh, Mengangkat martabat Al-Quranul Karim uh, Dalam memuliakan Al-Quranul Karim Kerana kita percaya Ha, setiap apa sahaja yang berkaitan dengan Al-Quran ini pastinya akan terdapat kemuliaan padanya ha, seperti mana yang selalu disebut ha, contohnya bila Al-Quran turun dekat Mekah dan Madinah maka Mekah dan Madinah menjadi dua tanah haram yang mulia kemudian Jibril yang buat turun kepada Rasulullah SAW Jibril menjadi ketua kepada segala malaikat Rasulullah yang menerima Al-Quran menjadi Sayyidul Mursalin ha, ha, bulan Ramadhan yang diturunkan padanya Al-Quran menjadi bulan yang mulia malam dari Tuhan Qadar Ha, jadi ha, malam yang lebih baik daripada seribu bulan malam turunnya al-Quran menjadi malam yang mulia jadi <coughs> alangkah besarnya kita semua yang ha, mem, maksudnya mempelajari ilmu al-Quran ni semestinya terdapat kemuliaan tempias-tempias kemuliaan tersebut akan pasti ha, kita perolehi daripada Allah Subhanahu Wa Taala okey untuk membincangkan cerita tentang qiraat ni ha, mungkin ada yang pertama kali atau mungkin ada yang dah dah pernah dengar sebelum ni tentang qiraat Baik, apa itu qiraat? Ha, sebelum tu kita uh, <coughs> kena faham dulu Quran tu sendirilah. Ha, sebelum kita nak faham qiraat itu sendiri, kena faham Quran tu sendiri. Ha, saya yakin dan percaya ramai di kalangan kita banyak belajar ilmu hadis. Ha, yang sekarang ni pun polemik-polemik berkaitan dengan isu hadis, ha, isu sanad dan sebagainya. Lalu Al-Quran juga tidak terlepas daripada perkara-perkara tersebut. <coughs> ha, maka pertama sekali kita kena faham bahawa di zaman Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam mulanya memang Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan bahasa Rasulullah itu sendiri ataupun logat Rasulullah itu sendiri di mana Rasulullah sebagai seorang Arab yang berkabilah ataupun berbangsa bangsa Arab tapi kabilah Rasulullah adalah kabilah Quraisy. Ha, kita pun semua tahu kabilah Quraisy maksud maksudnya kabilah yang mendominan jazirah Arabiah pada waktu itu. Quraisy. Ha, orang kata Uh, maksudnya kabilah persekutuan lah uh, bahasa persekutuan atau bahasa tempatan yang dipakai pada di Mekah pada waktu itu adalah bahasa uh, logat courage. Yang mana Rasulullah sendiri sebagai orang Quraish orang bangsawan, bercakap dengan logat Quraish Tapi tidak menafikan di sana, Mekah itu sendiri terbilang dan adanya di sana pelbagai kabilah-kabilah yang lain. Yang mana kabilah-kabilah yang lain juga menutur logat-logat yang berbeza. Uh, oleh kerana itu menjadi satu kesukaran untuk Rasulullah bila nak berhadapan dengan kabilah lain nak pergi berdakwah contohlah ha, eh, macam kita orang kata orang Perak ha, orang Perak kan pergi ke Kelantan ha, eh, pergi ke Kelantan eh, dia buka mulut nak beli nasi pun orang Kelantan tahu dah ini bukan ini bukan efek kita ni ha ala bukan kita kalau bukan efek kita kena letak harga optimum lah maksudnya harga penuh lah eh. tapi kalau mari-mari tu terus ha eh. kakak buat buat nasib khabusa ha, buat khabusa dia dengar gitu walaupun tak pernah nampak budak ni duduk mana dia ha, tak pernah nampak tapi cakap kelantan tu bunyi fasih dia tak cakap banyak dah ha kan biar bahkan kalau harga yang mahal pun dia boleh jadi murah ha ni fak kita ni mari beli ni fak kita ha, ha. jadi fak kita terus jadi murah mana-mana tempat macam tu juga hatta kalau kita tengok contohnya kan ha, kat Malaysia kan ada ramai orang putih masalihan. kan datang ke Malaysia buat apa nama buat review makan dan sebagainya cakap Melayu cakap fasih kalau tak tengok muka tu ingat oh, orang tu kat mana cakap kan saya tengok eh tengok-tengok muka bah salih <laughs> muka orang putih Ah, ha, so orang akan mudah hatta tengok jemaah haji kita pun lah contoh bila pergi Mekah kan ha, ada pula Arab suara kepit ha, beli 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 ha, macam apa? Hajar, hajar, hajar. Kan, bila dia cakap Melayu tu, orang akan rasa macam, Oh kedai ni kita ha, kita boleh lepak lama sikit lah Sebab apa? Sebab own, ha, kedai, owner kedai ni boleh boleh cakap Melayu. Ha, orang akan suka pergi bertumpu orang Melayu lah. Jadi kita medium bahasa ni adalah satu medium yang memudahkan ataupun memesrakan orang. Jadi Rasulullah sendiri bila nak pergi kepada kabilah-kabilah yang lain, kesukaran baginda adalah bila bercakap Quraisy tu sendiri orang dah pandang dah. Alah ha, lah ini geng-geng bangsawan dah main ni. Ha. Nak baca kan quran pula, baca pula dengan lorak Quraish hmm, Lagi lah, ha, sebab di sana macam-macam lah ha, bata waktu tu bukan ada sekolah universiti macam kita sekarang ha, Mungkin ada orang yang tua, orang yang tak pernah belajar, tak pernah tahu apa-apa Perempuan orang, dan sebagainya Jadi susah untuk quran itu dituturkan kepada mereka ha, Maka setiap kali Rasulullah ha, nak pergi, maka Rasulullah akan mengadu kepada Jibril Maka kesusahan bagi Rasulullah untuk nak menyampaikan Quran itu sendiri maka Jibril pun kata tak apa kali ini turunkan Quran dengan dua lorat kemudian tak cukup lagi tambah lagi tiga lorat tak cukup lagi tambah lagi empat lorat sampai berapa lorat akhirnya jadi sebanyak tujuh lorat ha, itulah dipanggil sebagai sabatu ahruf ha, di dalam hadis daripada riwayat Bukhari dan Muslim hanya ada dalam dua, dua, tiga keempat hadis menceritakan bahawa anzilal Quran wa ala sabatu ahruf diturunkan Al-Quran ini ha, atas tujuh huruf. Jadi huruf tu sendiri ha, ada empat puluh ulama mensyarahkan tentang apa makna ahruf ni. Apa makna huruf ni. Ha, tapi pendapat yang paling masyhur sekali adalah menurut kabilah-kabilah tujuh yang ada pada zaman Rasulullah SAW. Di Mekah lah semuanya berlaku berlaku di Mekah. Kalau kita tengok kabilah apa. Pertama tadi semestinya Quraisy lah. Quraisy. Kemudian kabilah apa? Ah ha, siapa tahu? Ha. Ha? Tak tahu. Ah <laughs> ha, mula-mula kabilah Quraisy, ha, kemudian kabilah apa? Ha, Huzail, ha, kabilah Huzail, kemudian kabilah Saqif, Hawazin, Kinanah, Tamim dan Al Yaman. Ha, saya ulang sekali lagi. Okey. Quraisy, Huzail, Hawazin, eh Saqif. Yang ketiga ni Saqif. Ah ha. ha, Huzail Saqif ha, Hawazin Kinanah Tamim Dan Al-Yaman bani, ha, bani Apa nama kabilah Al-Yaman Nama kabilah Al-Yaman Negara Yaman tu Kabilah Al-Yaman ha, Nampak ada satu Bani Atau ada satu kabilah Nama Tamim kat situ ha, Tahu kan tahu siapa, dia Tahu siapa sahabat daripada Tamim ha, Kan cerita pasal Tanah Melayu kan ha, ha Abu Bakar As-Siddiq lah Abu Bakar As-Siddiq salah seorang daripada ha, Bani Tamim Baik. Jadi tujuh-tujuh lorat ni <coughs> ha, kita kita lihat bahawa sahabat-sahabat pun kebanyakannya ada datang daripada kabilah-kabilah ni. Ha, yang mana mereka pun juga bila bercakap dengan Rasulullah, kadang-kadang terpaksa guna lorat ni orang. Tak susah juga, bukan kata sekejap. Ha, nak nak menu, nak nak ubah lorat nak cuba change lorat tu susah. Ha. Jadi Al-Quran ini ha, diturunkan dalam tujuh lorat tadi dan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacanya setiap kali pergi ke mana-mana kabilah untuk memudahkan urusan Quran, jadi mereka ni bila datang Nabi, Nabi baca Quran untuk lo, ikut lorat mereka ni ha, dia orang happy lah, oh, ok ya okay. ada juga rupanya, ha, Quran tu orang lorat kita, macam awal-awal kiraat di Malaysia dulu lah, saya ingat awal-awal orang ustaz baca kiraat di Malaysia dulu pada awal, pernah kata awal 2000 tak juga saya balik Malaysia pada waktu tu tahun 2008 ha, lebih kurang tahun 2008 So dengar cerita lah ha. Sebab kita major kita belajar Quran dan juga apa nama Dirasa Islamiyah memang major dalam Empat kiraat Jadi bila <coughs> bila nak mengajar kiraat pada waktu tu Orang pun macam Tak payahlah ha. Tak ada kita ni bukan apa Takut-takut nanti kan bila baca kiraat ni ha. Macam dia kata ada satu orang Abang Allah tu ha. dia baca kiraat Dekat dekat Selangor ni lah Dekat Syahalam katanya dia jadi imam dia baca kiraat dia pun baca wadduhi wal laili idza saji ma wadda'a rabbuka wama qali. Ah, ha, so dalam ramai-ramai makmum tu ada orang Perak. Oh, ini orang kamu teman ni kata. Ada juga ah, boleh kau tu pakai bahasa Perak baca Quran ni kata. Ha, orang kamu tu tu banyak ada dia kata, ni ingat ingatkan Quran ni turun bahasa Arab je, rupanya turun dalam dalam logat Perak apa ada. Ha, entahlah macam tu kan. Jadi, ha, lama kelamaan senyap sekejap lama. Akademi Quran pun tak silap saya pada waktu tu Dun dah tak ada dah ha, Pertandingan ataupun apa, Musabak Pahkiraat Senyap lama tu And then hari ni muncul balik ha, Dan Alhamdulillah perkembangan Kiraat di Malaysia hari ni pun macam Makin lama makin ha, makin berkembang Ada centre yang, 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 meneruskan ha, ilmu Kiraat ni dan mengajar dan sebagainya Baik, selama cerita tadi Kemudian apa yang berlaku ha, Dalam kalangan sahabat sendiri pun walaupun kita tahu ada ramai sahabat-sahabat yang qari contohnya macam Abdullah bin Mas'ud Zaid bin Thabit ataupun Abu Musa Al-Ash'ari uh, Abdullah apa nama Ubay bin Ka'ab mereka pun buat mereka kabilah mereka sendiri contohnya mereka sendiri adalah daripada kabilah yang disebutkan tadi lah wala bagaimanapun mereka pun tak boleh nak kuasai tujuh-tujuh lorat macam Rasulullah hanya sahaja Rasulullah seorang je yang boleh kuasai tujuh lorat tadi So paling-paling kalau kita tengok carta sanad tu, sanad Quran ni kalau kita tengok pun terpaling pun kebanyakannya sahabat yang boleh menguasai takat tiga lorai. Ya? Antaranya adalah Abdullah bin Mas'ud, Uthman bin Affan dan Ali bin Abi Talib antaranya lah. Lebih daripada tu tak ada. Kebanyakannya sahabat boleh takat tiga aja. Ha, tiga tu pun dah bayangkanlah Quran banyak kan. Jadi tiga tu pun dah kira cukup berat dah. Ha, maka daripada tiga ni lah Ha, apabila ha, tabi'in ataupun sahabat lain yang datang baca kepada mereka ada yang baca tengoklah tengok banyak mana lama mana mereka melazimi sahabat tadi ada yang sahabat ni bacakan ke semua kiraat kepada orang tu contohnya Abdullah bin Mas'ud dia baca kepada Abdullah bin Habib As-Sulami ha, Abdullah bin Abdullah Habib As-Sulami baca dengan dengan Abdullah bin Mas'ud ada yang dia baca dua ada yang dia baca tiga ha, contohnya macam kita sekarang ni di Malaysia ataupun kebanyakannya di di, di dunia lah Ha, sekarang, okay, saya nak tanya. Kita sekarang ni baca kira apa? Siapa tahu? Ha, kalau, okay, dipanggil, macam macam hafz tu, dipanggil sebagai riwayat. Ha, khas ni adalah ri, riwayat, kiraatnya adalah asim. Imam dia adalah asim. Baik. Imam asim sendiri, baca daripada Abdullah bin Habib As-Sulaimi. Abdullah bin Habib As-Sulaimi baca dengan Abdullah bin Mas'ud. Ha, Habib As-Sulaimi baca dengan Abdullah bin Mas'ud. Atau ada satu lapis lagi tak silap saya. Ada satu lagi Zur bin Hubash kot atiga sorry. Ada tiga, ada tiga atas dia. Ha, Abdullah bin Habib ada tiga lagi atas dia. tiga lagi atas dia ni baca daripada Abdullah bin Mas'ud. <coughs> Apa yang Abdullah bin Sulaimi dapat? Hanya dua je. Ha, hanya lebih kurang dalam dua kiraat. Kemudian bila dibacakan kepada Imam Asim, Imam Asim pula dia antara anak murid yang baca dengan dia yang paling masyhur adalah Syu'bah dan Hafs yang kita sebut dalam dalam apa nama dalam poster kan Syu'bah ha, riwayat Imam Syu'bah jadi sehingga anak murid Syu'bah pula datang jumpa dengan imam mereka atau imam Syu'bah tanya bila dia belajar dengan imam Syu'bah dia juga dalam masa yang sama pergi belajar dengan Imam Hafs dia kata kenapa bila aku belajar dengan Imam Hafs baca bunyi lain aku belajar dengan kau bunyi lain sedangkan bukan kau orang berdua belajar daripada Imam Imam Asim ke Ha. So jawab Imam Syu'bah Apa yang dia dapat daripada imam dia Ataupun daripada guru dia Abdullah bin Habib As-Sulaimi Maka dia bagi satu kat aku Dia bagi satu dekat Hals Maka tak sama ha. Maka tak sama kat situ Jadi itulah maksudnya Lorak tu Lama kelamaan kot mana pun Akhirnya pelan-pelan Pelan-pelan hilang Lama pun lorak kan Contoh lah eh. Contoh ceritanya Macam saya lah contoh eh. Saya Orang Pening, ha, kan. orang kampung Durian, orang Pening kahwin dengan orang Ampang. Ha, kahwin dengan orang Ampang duduk pula di di Shah Alam. Jadinya yang cakap bahasa utara ni, yang cakap lorat utara ni saya seorang lah rumah. Ha, apa ni? Buat, buat, leceh Yang cakap utara kita seorang kan? Anak-anak tak cakap. Ha, isteri pun tak cakap sebab isteri cakap kan? Anak-anak pergi sekolah kat Shah Alam tak, tak, tak cakap, tak cakap, tak cakap utara. Jadi bila balik kampung dia orang gelaklah mak tok dia orang cakap apa ada yang dia orang tak faham. Ha, apa ni jelangak. Mak tu, jelangak sungguh mata. Jelangak, jelangak tu apa? Ha. Ha, <golak> orang utara tahu lah jelangak. Jelangak tak dan sebagainya. Jadi tak faham. Ha. Katalah satu hari nanti bila anak-anak saya ni pula membesar, kahwin pula katalah dengan orang belah selatan, kahwin dengan orang Johor. Agak-agak cucu saya ataupun anak mereka ada lagi tak yang mewarisi lorak utara tu? Confirm tak ada dah. Tak ada. Tiga generasi dah cukup dah untuk untuk habis dah lorat tadi. Ha, jadi yang boleh dekat saya, anak-anak boleh faham sikit-sikit lah. Tapi main level cucu nanti memang confirm tak faham tu dah. Ha, duduk pula katalah duduk pula dengan negeri sembilan. Hmm, memang confirm. Ha, jadi account Eden ni lah. Tak ada lah. Memang tak ada lah. Orang kata apa? Utara tu hilang terus. Ha, jadi apabila Rasulullah SAW ha, dah wafat, Kemudian datang sahabat-sahabat dan sebagainya, mereka mula membacakan pula kepada ha, kepada sahabat-sahabat yang lain. Kemudian datang peringkat tabi'in, tabi'in dan sebagainya, maka kelama-kelamaan apabila orang ha, apabila negara Arab dibuka, dibuka dan sebagainya, orang Ajam pun kahwin dengan orang Arab dan sebagainya, orang yang Ajam masuk Islam, akhirnya lorak tadi tu perlahan-perlahan makin makin hilang. Ha, makin nak kata hilang 100% tu tidak. Ada yang menjaganya tapi nak dapat purely macam mana zaman Rasulullah yang tujuh logat tadi tu memang dah tak tak ada. kebetulan pula ketika Ramadan yang terakhir bagi Rasulullah SAW adalah pada kali, itu dalam hadis yang sahih menceritakan bahawa Rasulullah pada Ramadan terakhir baca kepada Jibril sebanyak berapa kali? Ha, Maratain. Rasulullah baca dua kali kepada Jibril. Lalu Osman bin Affan sendiri berpendapat bahawa kalau kita nak ambil apa-apa yang daripada Nabi ni, kita muktamadkan kepada yang terakhir tu saja. Adapun sebelum sepanjang 23 tahun, ha? sepanjang 23 tahun wahyu turun ni, kita hanya muktamadkan ambil yang kali terakhir tu saja. Sebab apa? Sebab yang dua kali Rasulullah baca daripada Jibril, kepada Jibril tu itulah yang paling kira yang paling sempurna lah Sampai dua kali dalam satu bulan Ramadan, Rasulullah membacakan ha? al-Quran kepada Saidina Jibril. Maka dalam cerita ni, hanya muktamat itu sahaja. Maka apa sahaja kiraat yang ada pada waktu tu, dalam hatu sahaja. Dan bila nak tulis Quran pun, hanya berpandukan kepada kepada yang itu sahaja. Jadi itulah dia. Ha? Untuk kita, untuk mempelajari kiraat ni, ha? kita kena ada satu, uh, maksudnya, sentimen lah. Kena ada satu perasaan, kena ada satu, uh, satu, apa nama, perasaan lah, senang cerita. Eh? Bahawa, uh, Menjaga Al-Quran ni adalah merupakan tanggungjawab kepada umat Rasulullah SAW. Ha, bagaimana kita rasa perlunya, betapa peri pentingnya menjaga ilmu hadis, menjaga Al-Quran juga adalah satu benda yang penting. Ha, daripada ubah. bayangkan, ha, look, kita dah faham, semua orang saya percaya dari sini, kita faham. Apa akan jadi kalau ilmu hadis tu tidak dijaga? Ha, macam tu lah kan? Dia mula merepek lah. Dia mula lah bermain hadis ni. hadis yang tak sahih, hadis bangutuk, hadis palsu, dia bermain lah. ratusan sandangkan kepada Nabi. Al-Quran pun boleh jadi benda yang sama ha, Al-Quran pun boleh boleh jadi benda yang sama Apabila orang baca Al-Quran Tapi tiba, tiba dia menuturkan benda yang lain Daripada apa yang kita tak pernah dengar Tiba-tiba dia kata dah ini ada Ini ada kiraat Kiraat kita baca macam ni Hatta di kalangan sahabat pun ada cerita Sayyidina Umar ha, Dalam surah Furqan ada dalam satu hadis ha, Mutafakun Ali Macam tu jugalah Sayyidina Umar baca ayat macam ni Sahabat Abu Musa Al-Chani baca ayat macam ni Tiba-tiba dua-dua pergi jumpa Rasulullah Rasulullah kata dua-dua kau betul kau pun betul, kau pun betul maka sekarang ni jangan gaduh, tapi tak apalah waktu tu Rasulullah masih ada untuk mengatakan benda tu betul dulu kata Rasulullah, unzil al-Quran ala sabati ahruf diturunkan Quran dengan tujuh huruf faqra'u ma tayassara min bacalah mana-mana yang yang mudah Tempat ha, ada waktu tu, tapi bila dah zaman makin banyak, makin lama, makin lama ni kita pun tak tahu ha, sebarang pencampuran ajam kepada Arab Arab kepada ajam dan sebagainya, kemungkinan besar juga akan berlaku penyelewengan penyelewengan, tahrif, tabdil takwil macam-macam lah boleh berlaku dalam Quran tu sendiri sebab tu kita bangga ha, dengan pengorbanan-pengorbanan salafus soleh dulu bagaimana mereka jaga Quran ni ha, kalau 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 kita tengok di, di sisi Imam Jazari sendiri sebagai contoh atau Imam Syatubi banyak lah dia bila belajar tentang Quran ni terlalu banyak nama nak sebut <laughs> saya pun rasa macam satu hari ni duduk ingat nama orang je duduk ingat nama-nama nama-nama apa nama ulama-ulama qiraat banyak dan nama tu pula kadang-kadang tu hampir sama hampir sama contoh macam ibnu kasir orang kata ibnu kasir orang dah pening ibnu kasir ni mana tu? ibnu kasir ni ada dua satu ibnu kasir ah uh, itulah tafsir tu Muhammad bin kasir satu lagi ibnu kasir abdullah bin kasir abdullah bin kasir ni imam qiraat mak tu juga dengan abu amru abu amru ada abu amru imam qiraat ada amru abu amru addani uh, ada abu ada lagi apa nama macam, macam lah maksudnya terlalu banyak nama yang hampir sama yang mana kadang-kadang kita sendiri pun boleh boleh orang kata apa boleh ter, terkeliru sekejap bila nama-nama ni terlalu terlalu banyak tapi itulah kata barokah ulama-ulama dulu bagaimana mereka berusaha jaga sebab tu kata imam jazari bila orang tanya dia apa makna qiraat right? imam jazari kata kaifiah don't notu biada'ul kalimat bagaimana cara nak sebut kalimat-kalimat Quran yang bagi betul dalam masa yang sama ma'zuwan lilaqilihi dalam masa yang sama menjaga memuliakan orang yang menyampaikan qiraat itu kepada kita maksudnya ha, jaga sanad tu sanad tu adakah betul orang ni baca daripada orang ni adakah betul guru dia juga baca daripada guru dia sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey maka sebab tu ha, orang belajar qiraat ni dia memang pada peringkat awal dia nampak susah Nampak payah Rasa macam Penih lah ya. Banyak lah nak ingat-ingat Banyak Tapi sampai ke satu tahap ha, Sampai Adalah Lama sikit Lama sikit belajar Dan belajar dan sebagainya Maka awak ha, Akhirnya dia akan mula nampak Bahawa ha, Betapa indahnya ilmu qiraat ni Dan betapa uh, uh, macam, mana, macam, mana, macam mana kata Betapa hebatnya Ulama-ulama ha, dulu Dalam menjaga Kelestarian sanad ni Supaya tak putus ha, Supaya bacaan tu Memang sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Sebab apa? Sebab ha, bagi ulama dulu ha, menjaga al-Quran ni adalah satu benda yang sangat pentingnya seperti mana menjaga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. So kita pun sama kena ada satu ha, maksudnya pendirian ha sebagaimana kata Rasulullah SAW alaihi inna min ahli inna min, apa Innalillah lillah minan nasi ahlin ha sesungguhnya Allah subhanahuwataala di kalangan manusia ini ada ahlinya ha, kata Rasulullah kata sahabat manhum ya Rasulullah siapa mereka ni kata Rasul ahlul Quran ha, ha. ahlullah wa khassatu itulah ahli Quran dan orang-orang dan mereka ni adalah pengutamaan Allah Subhanahu wa taala okey so untuk permulaan malam ni cuy Pernah -pernah pemulaan? <laughs> ni kena nak habis pun nak permulaan ni kita habis <laughs> kau apa ni ha okey lah ni baru pertama kali ha. pertama kali cerita kan? nak cerita tentang Quran ni ha, saya ada satu buku ni tapi buku ni tak bayar orang ni tak bayar aja pun tak apa ha, daripada Dr. Syaban Muhammad Ismail itulah profesor di fakulti ha pengajian tinggi kuliah syariah Islam yang umur kurab ha, dia antara yang mengarangkan kitab Madakhal tentang ilmu Quran ni yang agak cantik ha, yang agak bagus ha, tentang tentang ha, bagaimana nak berkenalan dengan ilmu Quran ni sendiri Nah, ha, di sini saya nak apa saya nak ikut dia punya dia punya apa nama susunan secara akademik tu ha, susunan dia tu comel susunan dalam buku ni ni cantik supaya kita boleh nampak satu persatu kepentingan dan kenapa kita nak kena belajar kiraat dan sebagainya. Okey, pertama tadi saya dah sebut dah tentang sejarah qiraat itu sendiri. Ha, yang mana qiraat itu sendiri wujudnya qiraat itu sendiri adalah kerana daripada kabilah-kabilah Arab tadi yang berbeza lorat-loratnya, kemudian lorat-lorat tadi perlahan-lahan lama-lama makin hilang dan apa yang berlaku di sepanjang 300 tahun hijrah ni adalah ulama-ulama yang cuba ha, yang cuba nak kumpulkan balik, cuba nak kumpulkan balik. Sehinggalah, ha, sehingga di sini Sebut, tak nak sebut banyak-banyak nama sebenarnya ha, Nak sebut sikit-sikit, nanti kan jadi pening ha. Kalau ikutkan Seawal so tahun 200 Hijrah lagi, dah ada dah ha, Seawal so tahun 200 Hijrah lagi Dah pun ada ulama' yang Cuba nak ha, Maksudnya nak, nak menjadikan dia satu ilmu Yang mudah dipelajari lah tapi ha, lama kelamaan benda tu tak disambung tak disambung tak disambung ha akhirnya wujudlah seorang ha, seorang ulama yang diberi nama Mujahid bin Abu Bakar ha Mujahid bin Abu Bakar yang wafat pada tahun 324 Hijrah dan daripada hasil ulama sebelum itulah dikumpul kumpul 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 balik dengan sanadnya kan? dan juga dengan pergi-pergi lah pergi setiap madrasah jumpa orang tu tanya kau belajar dengan siapa dia belajar pada guru ni jumpa guru dia belajar dengan siapa kaji buat kajian Akhirnya apa yang ditemui oleh Imam Mujahid bin Abu Bakar, Kiraat ni tertumpu kepada tujuh orang imam yang utama. Ha. Sebab tu dia jadi pening sikit. Antara tujuh lorat tadi dengan tujuh orang imam kiraat Ha. Sehingga ada orang yang mengatakan bahawa tujuh lorat tadi mewakili tujuh imam ni. Sebenarnya itu tafsiran yang tak betul. Ha. Tujuh orang imam ni, mereka ni yang baca tetapi ambil daripada serpihan-serpihan lah kiraat-kiraat yang lepas tu melorak-lorak yang masih yang masih ada bukan full pun tak tak dapat full pun contoh macam Imam Nafiq sendiri Imam Nafiq sendiri belajar daripada Imam dia itu Yazid bin Qaqaq Abu Ja'far so apa yang dia sebab belajar tak tu je lah jadi nak ceritanya tapi dalam kiraat -kira yang dibaca atau yang dipelajari oleh Imam Nafiq ni adalah sebab tu ahru tu ada cuma bukan bukan penuh bercampur-campur sikit lah Ada bercampur Quraish sikit Ada campur Kinanah sikit Ada campur Huzair sikit Ada campur Yal Tamim sikit Maksudnya jadilah satu kiraat yang dibaca oleh Imam Nafiq Yang itu kiraat yang mutawati Yang tu dia baca daripada guru dia Guru dia baca daripada guru dia Dan akhirnya berteri takat sahabat nah, ha. Jadi nak ceritanya selagi mana adanya kesan tu Selagi itu, selagi mana adanya sanat tu sampai ke sahabat Maka kiraat tu adalah merupakan kiraat yang mutawatir ha, Jadi bila datang pula anak murid Macam tadilah dari Imam Asim baca pula kepada Syu'bah dan Hafs lain-lain. lain-lain ha, pula jadi jadi pecah pula kepada dua. Kemudian bawah tu pecah pula kepada dua dan pecahlah pula. Dan selama mana sanad itu bersambung, selama itulah qiraat itu dikira sebagai qiraat yang sahihah. Ha qiraat yang sahihah. Tapi di sisi Imam Mujahid tadi, mereka, dia membahagikan Quran ni macam tadilah dia kata imam yang takat mana yang dia jumpa Sebanyak tujuh orang imam, nanti saya bagi nama-nama dia dan juga serta tarikh wafat dia ha, Ada kat sini, tapi saya ingat Saya ingat tadi ada, saya, saya pernah nampak dulu ada mesin motor state kat sini ha, Saya ingat ada Tapi tak apa, nanti saya akan bacakan dia punya nama-nama Imam yang disusun oleh Imam Mujahid okay. Kemudian pula, kalau nak tengok anak murid setiap imam ni ha, Memang tak lalu banyak lah ha, Contoh eh, contoh saya nak sebut satu je Imam Nafik sendiri Imam Nafi' sendiri, imam yang kira di, di, yang, di, yang dikira sebagai imam pertama lah dalam imam kiraat ni. Imam Nafi' sendiri dia baca daripada guru sebanyak 70 orang. Ha, 70 orang. Betul salah ada guru 70 orang. Murid sampai lah kan, student sampai lah 70 orang kan, campur kan yang yang yang, live boleh kan. Tapi guru maksudnya Imam Nafi' sendiri belajar belajar baru belajar Quran, bukan belajar ilmu lain pun belajar Quran sahaja daripada 70 orang guru. Ha. Tapi yang masyhurnya yang diambil daripada itulah Yazid bin Qaqqa, ha. Abu Jaafar. Sampailah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kira ada mutawatir. So nak ceritanya banyaknya walaupun banyak macam mana pun. Ha. Jadi Imam Mujahid membahagikan takat ha. yang mana imam-imam ni mereka adalah sebagai pemegang qiraat. Ha. sebagai pemegang qiraat. Kemudian di bawah mereka ni Maksudnya murid yang belajar dengan demo ni Takkan ada dua orang ha, Mustahil lah kan? Cikgu kita kat sekolah pun ada murid sampai ber beratus-ratus Takkanlah Sehebat Imam Nafiq ada, ada murid dua orang je tak, ha, Mustahil lah Tetapi Untuk meringkaskan Daripada benda tu menjadi terlalu banyak Maka setiap imam ha, Imam Mujahid tak Hanya ada dua orang rawi yang masyhur ha. Dan Kadang-kadang rawi ni pun tak baca dengan imam tu pun tapi dia lebih masyhur daripada orang yang baca daripada sebelum imam tu maka dia kira dia kira letak sebagai rawi yang masyhur contoh ha katalah kita ambil satu imam Kata, uh, itulah saya nak baca. saya rasa saya, saya perlu baca dulu lah kot nama-nama imam ni eh, supaya kita dengar dengar, dengar sikit lah apa nama uh, siapa ke imam yang kira yang ada ni uh, pengenal, perkenalan dululah siapa imam yang kira yang ada okay. pertama yang disusun oleh uh, Pertama sekali disusun oleh Imam Mujahid Kemudian ditambah pula tiga lagi kepada tujuh tadi oleh Imam Ibn Al-Jazari ha, Saya baca semua sepuluh sekali Pertama adalah Imam Nafi' Al-Madani ha, Abu Ruaim, Imam Nafi' Al-Madani Yang wafat pada tahun 169 Hijrah okay. Jadi Imam Nafi' sendiri, dia ada dua orang perawi dia Kira'at ah lah, kalau kata Nafi' ni kira'at ah Nafi' ha, Kira'at ah Nafi' Maka dia ada dua perawi dia Uh, Perawi pertama bernama Qalun uh, Imam Qalun Yang Imam Qalunnya wafat pada tahun 220 Hijrah <coughs> Perawi keduanya pula adalah Imam Warsh uh, Imam Warsh yang wafat pada tahun 197 Hijrah uh, Dia susun macam tu Supaya senang orang nak belajar Kadang-kadang uh, kita tengok <coughs> Imam Warsh wafat dulu 197 Hijrah Imam Qalun wafat dalam 20, 23 tahun kemudian tapi bagaimana mereka susun adalah siapa dah lahir dulu senang. Siapa lahir dulu, siapa datang belajar dulu, maka Imam Qulun datang dulu belajar dulu, maka Imam Qulun duduk sebagai perawi yang yang pertama bagi Imam Nafi'. Ha, so takat tu. Tapi ini adalah apa yang disusun oleh Imam Mujahid bin Abu Bakar, takat berhenti takat Imam Qulun sahaja. Takat qiraat tu kalau kata Qulun, Qulun takat tu je. Ha. Yang jadi menarik dalam cerita qiraat ni apa tuan-tuan? Apabila datang Imam Ibn al-Jazari yang wafat pada tahun 833 Hijrah, lama lah. Kira cerita tadi ni 100 Hijrah kan. Kalau Imam tadi, Imam Mujahid pun wafat tahun 324 Hijrah. Imam Abu Amru Ad-Dani yang meneruskan usaha Imam Mujahid tadi pun wafat pada tahun 440 Hijrah. Kemudian datang Imam Ash-Shatibi pula, Qasim bin Firuh, wafat tahun 590 Hijrah. 200 tahun kemudian Bayangkan 200 tahun kemudian Datang pula seorang lagi Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, Muhammad Ibnu Al-Jazari Cuba untuk rombak balik ha, Maksudnya bukanlah dia menafikan Apa yang Imam Mujahid buat tak Maksudnya dia tengok balik ha, Dia kata sebenarnya tak terhenti Pada tujuh orang Imam dia dalam dalam kajian dia, dia, dia melihat bahawa ada lagi imam yang lain yang patut dikenapkan dikepilkan kepada tujuh imam tadi iaitu ada lagi tiga tambahan menjadikan kiraat semuanya ada sepuluh kiraat ha, tapi sepuluh kiraat ni semuanya present kepada tujuh huruf tadi ha, tapi nak kata jumpa balik jumpa balik lorak yang sama Nabi tu tak ada lah yang betul-betul purely katalah dia nak baca lorak kinanah sahaja tak, tak ada lah nak baca lorak Huzail sahaja tak ada lah Ha, tapi bercampur-campur lah macam tadi sebab bercampur daripada kahwin dan sebagainya campur semua Maka ya, yang ada apa yang ditinggalkan oleh sahabat tadi itulah. Maksudnya Abu ibu Abu Ibnu apa Abdullah Abdullah bin Mas'ud pun baca bukan baca semua. Dia sendiri ada tiga lorat, tapi tiga lorat tu pun dia baca kepada orang-orang tertentu je. Dia tak baca untuk semua. Maka setiap orang mungkin dapat satu atau dua sah sahaja. Okey. Jadi imam pertama merupakan imam Nafi' al-Madani. Baik. Baik, imam yang kedua, Madani ni maksudnya tinggal di Madinah lah. Imam Nafi' tinggal di Madinah. Kemudian imam yang kedua adalah Imam Abdullah bin Katsir Al-Makki. Ha, imam Abdullah bin Katsir yang saya sebut tadi lah Ibnu Katsir Al-Makki yang wafat pada tahun 120 Hijrah. Ha, Ibnu Katsir. Jadi di Mekah, kira di Mekah kebanyakannya orang baca kira Ibnu Katsir lah. Kalau tuan-tuan belajar fiqh -ah pun contoh, ha, kalau belajar fik, kita akan dapati bahawa Imam Syafi'i pada peringkat awal dia belajar di mana? Ha, dia walaupun lahir di Gaza tapi dia belajar di dia belajar di Mekah. Maka bila dia belajar di Mekah, maka kiraat di Mekah pada waktu tu baca kiraat Ibn Kathir. Maka segala hukum hakam yang keluar terbit adalah berdasarkan kiraat daripada Ibn Kathir. Ha, sehinggalah ha, Imam, Imam Syafi'i uh, pergi ke mana ke Baghdad ke, ke nilah ke ke Mesir kan ha, maka waktu tu jumpa qira'ah lain pula maka sebab tu dia ha, ada perubahan-perubahan dalam pendapat-pendapat beliau baik imam ibnu kasir juga ada dua perawi Ha, tak menafikan bahawa ribu anak murid dia tapi dua perawi ini yang dijadikan sebagai sebagai tunjang lah itulah Al-Bazi ha, Al-Bazi yang wafat pada tahun 250 Hijriah kemudian kita ada Qumbul ha, kena betul sebut betul, -betul eh Qumbul ada nun kat tengah tu Qumbul ha, jangan sebut tanpa nun bahaya jadinya Qumbul itulah yang wafat pada tahun 291 Hijrah tengok ni kira lama lah. kira nak nak ceritanya mereka ni tak, kebanyakannya tak sampai pun tahun 300 Hijrah. Makna kata Imam Mujahid tadi tu yang wafat tahun 324 tak jumpa pun siapa ni, tak jumpa pun. Dia hanya buat kajian berdasarkan anak-anak murid je. Kawan ni baca dari siapa, baca dari siapa Ok, jumpa, sampailah kepada dia punya core dia Imam Nafiq, berhenti kat situ Jumpa orang ni pula, jumpa madrasah ni pula Baca sampai berhenti kat Imam Nafiq Bayangkan, tak tahu lah macam mana Masa yang dia orang ada kan kita rasa kita tak cukup masa kan tapi macam mana ulama dulu punya kerja dia orang boleh buat benda ni ha, kejap lagi dengar imam jazari punya kajian pula yang ketiga imam abu amru al basri ha, imam abu amru al basri yang wafat pada tahun 155 hijriah kemudian imam abu amru al basri basri ni maksudnya di basrah ha, basrah hari ni pun kita panggil basrah ada dua anak murid juga yang diberi nama Ad-Duri. Ha, Ad-Duri yang wafat pada tahun 246 Hijrah dan juga As-Susi yang wafat pada tahun 261 Hijrah. Ha, saya pun tak hafal tarikh wafat dia orang ni. Banyak. Ha. Sini saja ada 30 nama. Kan ada 10 imam, ada 10 kiraat, banyak setiap 10 tu ada 2 perawi. Campur lah 10 campur 20 dah ada. Ha. dah ada 30. Okey, baik. Yang keempat, ha, yang keempat merupakan imam yang agak hampir dengan sahabat. Itulah Imam Ibnu Amir Asy-Syami ha, Imam Ibn Amir Al-Shami Yang wafat pada tahun 118 Hijrah Imam Ibn Amir ni Dia lahir pada tahun 8 Hijrah Tahun dia lahir tu Rasulullah masih ada ha, Cumanya dia dikira sebagai tabi'in Kerana dia tak sempat bertemu dengan Rasulullah ha, Kalau bertemu pun umur baru 2 tahun 3 tahun Rasulullah dah wafat Maka dia dikira sebagai imam tabi'in Anak murid kepada Ibnu Amir pula Syami Syami ni mestinya tinggal di Syam lah ha, Tak tinggal di Mekah Tapi tinggal di Syam Imam apa nama anak murid Imam Ibn Amir ada dua juga iaitu Hisham ha? ya, yeah, Imam Hisham yang wafat pada tahun 245 Hijrah dan yang kedua adalah Ibn Zakwan ha, Imam Ibn Zakwan yang juga wafat pada tahun 242 Hijrah tak lama 2-3 ha? tahun sebelum Imam Hisham wafat okay. itu yang keempat yang kelima baru sampai. Ha, baru sampai kepada imam yang kita baca sekarang iaitu Imam Asim bin Abi najud Al-Kufi. Ha, Imam Asim bin Abi An-Najud Al Al-Kufi. Jadi Imam Asim yang wafat pada tahun 127 Hijrah. Maksudnya Imam Asim meninggal dulu, kemudian baru Imam Nafi'. Ha, dalam erti kata lain, Imam Asim lagi awal dari Imam Nafi'. Ha, cumanya tak bertemulah sebab apa? Sebab Imam Asim duduk di Kufah Imam Nafiq duduk di Madinah okay? Jadi Imam Asim Juga ada dua perawinya Yang diberi nama pertama adalah Imam Syu'bah. Yang saya sebutkan ni eh? Imam Syu'bah yang pertama Yang wafat pada tahun 173 Hijrah Kemudian ada seorang lagi Itulah riwayat Imam Hafs Yang kita baca sekarang lah Yang wafat pada tahun 180 Hijrah Ha. So kita tahulah, riwayat yang kita baca sekarang ni adalah riwayat Imam Has yang wafat tahun 180 Hijrah Daripada kiraat Asim ah bin Abi Najjud yang wafat pada tahun 127 Hijrah Tapi, satu lagi yang perlu kita tahu Bila kata kajian tu terhenti dekat Imam Asim, itu bermakna kita hanya membaca jalur Imam Ash-Shatibi dia kira sama je lah Imam Syatibi ni orang yang mempelopori ilmu kiraan ni dalam bentuk matan Kalau pernah tengok lah matan dia Panjang ada 1173 buah matan Kalau nak hafal lah. Kami dulu pun hafal, hafal yang cilu juga. kan? <kden>, hafal benda nak periksa je. <ta> ada matan dia. Untuk nak mempelajari ilmu kiraan ni bagi mudah. <ta> bagaimana Imam Syatibi ni buat rumus. Macam tadi ni. Imam-imam nama-nama imam ni. Dia payah kalau dia nak letak nama-nama imam dalam matan dia. Maka dia buat dalam bentuk rumuz. Tahu rumuz? Rumuz ni dia letak ni lah orang kata apa. Imam Asim sebagai, oh ah, sorry. Imam Nafiq sebagai orang pertama letaklah huruf Hamzah. Alif lah. Alif. Ha. Kolun pula sebagai im, kolun, kolun ni kira kedua letak huruf Ba. Kemudian Warsh sebagai yang ketiga letak huruf Jim. Jadi orang baca matan adalah huruf-huruf tu. Itulah barakah Allah Ta'ala bagi kat dia orang kan Dia boleh siapkan serat, 1173 matan tu semua guna rumus ha. Satu Lepas tu pula saya pun tak bawa matan lah satu hari nanti saya bawa ha. Matan pertama belajar dulu kan ha. Tapi jangan terkejut ha. Punyalah duk pegang mata tu kan Harap-harap duk mengalir masuk ke orang kan ha. Sampai hancur <laughs> Tapi balik kampung tengok-tengok dalam kotak Jumpa Oh ya Allah itu aku Lamanya kan Balik dulu tahun 2008 kan So tinggal kira bila orang kata kami tak nak belajar kiraat eh, takut. Bukan apa? Takut nanti you baca tak, macam tadilah, Waktu hey walele saja kan. Takut-takut nanti orang kata kita ni memecah belah masyarakat. Ha, tu kami tak nak belajar kiraat. Maka apa yang berlaku dan lempoklah semua ke sungai. Ha, tak adalah. Maksudnya simpan semua dalam kotak lah. kita kiraat kamu semua simpan. Dah apa? Dah tak ada tak ada keperluan orang nak belajar. Oh? Ha, so akhirnya bila dengar balik orang nak belajar kiraat, excited orang nak belajar kiraat. Balik buka balik, ha, oh, peti tu. Oh. Debu tu saya kiralah. Ha. Oh. So buka boleh jumpa semua barang-barang berharga. Ha, tapi surat-surat cinta tak ada lah. So maksudnya ambil balik matan. Ha. So matan Imam Syatibi ni hebat tak hebat dia. Di setiap hujung matan tu semuanya ada huruf la, lam alif. La. Ha. Macam contoh satu lah baca dia. Contoh satu kita baca daripada surah Umul Quran. Wa maliki yawmiddini rawihi nasirun. Ha. Wa inda sirati wassirati lukumbula. Belakang. Haa. Yukum bula bihaythu ata wassada lada khalafin washmim li khalla dilawala ada belakang la alaihim ilaihim hamzatu waladaihim jami'an bidammil ha bidammil bidammil wa mawsila belakang tak ada la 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 semua sekali ada la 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 sampai 1173 mata boleh buat <laughs> kita takkan boleh buatnya takkan boleh buat ha tapi semua imam imam syatibi so sebagai orang yang mempelopori dalam menjadikan ilmu Quran ini agak mudah dipelajari dalam bentuk matan dan sebagainya. Tapi apa yang dia buat tu meneruskan Imam Mujahid, Imam Abu Amru, Imam Yahya bin Ya'mar, semua ni lah. Yang kira maksudnya yang dah, dah menulis dalam Quran ni dah lama dah. Ha, maka Imam Syatibi. Jadinya, kalau orang tanya kita, contoh, kita baca riwayat apa? Kalau kita kata saya baca riwayat khas an Asim, maka itu adalah kita punya jalur hanyalah terhenti takkan Imam Asyatibi As sahaja ha, okay. Kita punya jalur hanya berhenti dekat Imam Asyatibi Tak ada masalah Memang bahkan memang boleh pun Memang benda tu valid lah Maksudnya boleh dibaca pun ha, Boleh baca sampai tahap Imam Asyatibi ha, Jadi Nanti saya, saya habiskan ni dulu Baru saya sebut uh, riwayat Imam Jazari pula okay, baik. Imam yang ke-6 Imam ke-6 adalah Imam Hamzah Az-Zayyat Al Al-Kufi ha, Imam Hamzah Kalau pernah dengar kan Dengar tak orang baca Ihdina eh, ziratul mustaqim ha, Ziratul ladhina an'amta alaihum Ghairil maghdubi alaihum Waladhalin ha, Tolong benar-benar kan? Waladhalin alaihum So apa jadi? Oh, memecah belah masyarakat ha, Senang kan orang kita kan? Dengar lain sikit je ya? Yalah, kita pun kadang-kadang ada juga skeptik macam tu kan Kita dengar, ya, apa kebondor kau baca ni? Aku aku semua hidup 60 tahun Dua semayang seorang ni tak pernah pula ada orang macam alaihum Memeh baca alihum. Ha, tak kawan tu pula tak explain dengan jumaah oh, nak baca qiraat. Ha, tetapi baca aje. Ha, payahlah. Ha, jadi itu antara imam yang eh, yang keenam itu Imam Hamzah Zayyat Al-Kufi juga tinggal di Kufah. Ha, tuan-tuan tengok eh. Imam Asim tinggal dekat Kufi, Al-Kufah. Imam Hamzah tinggal dekat Kufah, besar Al Kufah ni. Di sana pun maksudnya boleh baca macam-macam qiraat. Di sana pun ada baca macam qiraat yang dia belajar daripada tabi'in sampai ke sahabat. Okey, seterusnya yang ketujuh ah, sorry. Imam Hamzah ada dua juga anak muridnya. Yang pertama adalah Khalaf, ha, nama Khalaf. Okey. Khalaf yang wafat pada tahun 22. Tadi Imam Hamzah wafat tahun 156 hijrah, di mana anak murid yang pertamanya merupakan Imam Khalaf, ha, yang wafat tahun 229. Yang kedua namanya Khalad yang juga wafat ha, wafat pada tahun 220 hijrah. Ha. So menariknya cerita Imam Hamzah ni, Imam Hamzah bin Zay al Kufi ni. Walaupun kita tengok di sini Apa yang disebutkan oleh Imam Mujahid eh, Dan juga Imam Abu Radhan ni Bahawa dia ada dua tunjang anak murid Khalaf dan Khalad Dalam sejarah Imam Khalad dengan Cuba tengok eh Imam Hamzah Wafat tahun 156 Imam Khalaf Wafat tahun 229 Cuba kira Berapa tarikh Berapa banyak tu 229 Tolak 156 ha. Siapa masih kat sekolah rendah kat sini tak ada kertas. Saya pun tak ada kalkulator. Ha, tak apa. Saya ada kalkulator. Kita kira sekejap eh. Ha. 229 tolak 156. Ha. 73 tahun. Ha. So, ulama kata, eh, macam mana? Kira kalau ikutkan, dialah dia, lah, dia wafat tahun 73 tahun tu kira tarikh sama-sama tarikh wafat. Kemungkinanlah ada jumpa tapi kalau kata dia jumpa dengan Imam Hamzah pun pada waktu yang dia masih kecil lah. Ha, pada waktu dia masih kanak-kanak lah. Adakah pada waktu masih kanak-kanak tu dia dah belajar kiraat? Oh, macam waktu usaha-usaha ni kan? Dia dah belajar kiraat kata. Ha, so di sini dah, di lah timbunnya rupanya Imam Hamzah ni dia ada satu lagi orang anak murid nama Sulaim. Ha. So Sulaim ni, oleh kerana Sulaim ni sebiji dia present macam Imam Hamzah, maka dia yang bacakan kepada khalaf dan khalat ni. Maka khalaf dan khalaf ni tak jumpa pun dengan Imam Hamzah Dia panggil wasitah, dia panggil wasitah je Dia pun menjadikan Imam Sulaim ni orang tengah Nak sampai mereka kepada Imam Hamzah Dan dia tak jumpa pun Imam Hamzah tak jumpa pun khalaf dengan khalaf Khalaf dengan khalaf ni Imam Sulaim itulah yang present kepada Imam khalaf dan khalaf Jadi itu dia panggil So Tapi riwayat tetap dua orang ni Khalaf dan khalaf Ada satu lagi yang kata wastah. Tadi Abu Amru Abu Amru pun sama juga Abu Amru, tengok Abu Amru wafat tahun 155 Imam Ad-Duri ha, Ambil Asusi cukup Imam Asusi ha, Mana tu kalkulator tu eh? <laughs> Kira balik eh, sama-sama kita kira eh, uh, Mana kalkulator dia yang hilang ha. Okay Imam Susi wafat tahun 261 261 tolak 155 106 hijrah 106 ha. Lagi lah Tak logik Uish. Ya kita faham lah ada orang umur panjang ha, kan? Ada je orang umur panjang Tapi nak ceritanya betul ke Imam Abu Amrud eh, Imam Susi ni belajar direct dengan Ibu Abu Amru Kalau ada pun umur dia mesti -tutu baru tu, baru 3-4 tahun Dah kan dah belajar Quran Belajar Quran dah kan Tak Rupanya ada satu wastah Namanya Yahya Al-Yaziri ha, Kalau berdengar nama Imam al Yahya Al-Yaziri So Imam Yahya Al-Yaziri ni lah present bagi, ha, bagi Abu Amru Yang mengajar dua orang Imam ha, Iaitu dan juga As-Susi ha, Tapi mereka dua ni lebih masyhur daripada Yahya Yazi ni Maka dia jadi Imam Kiraat ha, Imam Riwayat Okey baik Seterusnya Nombor tujuh ha, Nombor tujuh Imam Al-Kisai ha, Imam Al-Kisai ni Siapa pernah dengar Imam Al-Kisai punya riwayat ha, Dia antara yang banyak imalah lah Imalah macam tadi lah Wadduhi Wallaili iza saji Mawadda'agama Rabukama Tapi saya suka Saya sendiri Kalau orang tanya saya Mana dalam banyak-banyak imam ni ha, Mana satu imam yang paling Kamu suka saya akan jawab Imam Kisai ha. Uh -huh. Imam Kisai ni bukan sebab kita orang banyak cakap Imam tak Tapi Imam Kisai ini uh, idram. Idram ni dia huh? banyak idrom Tahu <laughs> idrom Idrom ni ha? Tahu idrom Idrom ni maksudnya memasukkan huruf pertama dalam huruf kedua ha. Uh, contoh Contoh eh? ha. <coughs> uh, contoh Wa man lam yatub humul muflihun Wa man lam yatub Ha, uh, wah, sorry, mufulihum lah. Baulaika humul khasirun lah. Siapa yang tak bertaubat, orang yang rugilah. Ha. Wa man lam yatub ba tu ba dengan faula, ba dengan fa tu datang daripada makhraj yang sama. Maka apa yang di, apa yang dipelopori apa diriwayatkan oleh Imam Kifai ni, idgham kan ba masuk dalam dalam fa. Jadi bunyi dia wa man lam yatuf faula. Kan senang. Tak payah nak qalqalah tak benar. Senang. Wa man lam yatuf dan banyak lagi lah bukan kata satu aja. Banyak lagi lah yang diidromkan oleh Imam Al-Kisai Dia punya kiraat lah baca idrom okay. Dia juga meninggal pada tahun 189 Hijrah Kemudian Dua anak murid bagi Imam Al-Kisai Yaitu Abdul Harith Yang meninggal tahun 240 Kemudian Imam Duri Duri yang sama Belajar dengan Ibu Am Abu Amru tadi Rupanya Imam ni dia belajar daripada dua orang Imam Kiraat Itulah yang juga wafat tahun 246 Duri yang sama Tadi Imam tiga no. Abu Amru ada Imam Duri Haa iaitu Imam Duri pada Imam kisai juga adalah orang yang orang yang sama. Sama. Orang gigih belajar. Tapi jadi tersohor di bawah riwayat ha, dia menjadi riwayat Imam Qiraat. Okey. Baik, kita setakat tadi ada tujuh orang imam yang disebut. So tujuh orang imam ni adalah hasil kajian yang terhenti takat Imam Qasim bin Firuh Asy-Syatibi. So kalau kita tengok Imam Syatibi punya matan, memang takat tujuh orang imam ni sahajalah. Kemudian bukan sahaja tujuh imam, dah bahkan ada dua dia punya apa? dua setiap perawi-perawi dia ini sahaja. Jadi bagi kita yang mengaji di, di Malaysia ni terutamanya, kita baca menurut riwayat khas An Asim daripada jalur Asy-Syatibi. So khilaf dia ikutkan tak banyak lah. Ha, tak banyak. Cuma Cumanya nak bagi tahu selama ni, selama ni kita ni duk baca kiraat dah. Selama ni kita duk mengaji ni, kita duk baca riwayat dah. Ha, cumanya kita tidak didedahkan dengan riwayat-riwayat yang lain. Contohnya kita tak didedahkan dengan riwayat Syubah, Kisai, Qolun, Wars kita tak didedahkan dengan benda ni. Dan saya sendiri memerhati bahawa antara kebaikan juga belajar Quran ni adalah untuk nak maksudnya macam mana nak kata eh? nak mengajar kita ni supaya menerima ha, keindahan ilmu agama Islam itu sendiri dan maksudnya banyak orang kata apa bukan disempitkan kepada satu je. Ha, Sebelum ni contoh kalau kita belajar fiqh contohnya. Oleh kerana kita bermazhab di Malaysia ni mazhab apa? Ha, <tuh> mazhab Malaysia lah kan. kita kan ada mazhab sendiri. Tak <tuh>, ada. Kita bermazhab Syafi'i. Maksudnya kita hanya memandang Syafi'i je. Semua benda kita hanya Syafi'i je. Tak boleh cerita pada mazhab-mazhab yang lain. Menyebabkan apa yang berlaku? Bila orang pergi Mekah, bila orang pergi berjalan, bila orang pergi tempat. Ha, baru ni ada seorang student saya. Dia kata pergi ke Norcap. Pernah dengar apa nama Norcap? Norcap tu. Tahu kat mana Norcap ni? Ah betul. Ha. Kan Abi Khidir sampai so kalau kata globe tu, kan globe, globe, globe tu, globe kan. Ha. Tahu globe? Ha. kalau dulu kita panggil globe six story. Ha, tu tu kedai baju. ni globe ni kan dia globe tu kalau dia nak pusing dia kena letak dia punya apa? Tiang lah ha. Paksi, paksi tu. Betul-betul dekat paksi yang atas tu, dekat situlah norkap tu. Ha. So norkap ni ha, ha? dekat besi tu lah, dekat pusing tu. Ha. Atas sekali. Ha. North Cup. Ha? Kalau Oslo lah harga Oslo. Tapi dia, dia dari Oslo dalam 2 jam. So cerita dia, dia kata, dia duduk kat situ, dua, dalam tempoh 2 bulan je. Tapi dalam tempoh 2 bulan lagi habis lah. Matahari, dia turun, katalah ni, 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 ni lauan, ni, ni, kata ni lauan. Matahari, dia turun separuh itu, dia nak balik. Ha. Jadi matahari tu tak ter, tak terbenam. Ha. Dekat kawasan tu, siapa duduk, dia ambil lah gambar. Dalam tempoh 15 minit, matahari tu turun macam tu. Kemudian dia naik balik. Dia menyengit. Ha. Dia set away. Dia tak, kita kalau tengok dekat pantai mereka kan. Pantai mereka kat mana? turun, tu, turun, turun, turun macam tu lah, Turun turun kan. Habis. Sunset dia panggil. Ha. Esok pagi pula. Ha. Nak sunrise. Ha. Okay. So, dia turun. Dia tak tu Dia, maksud dia turun matahari. Tapi dia tak terbenam. Kemudian dia pun naik balik. Ha. So kalau kata nak bincang lah Macam mana nak semayang maghrib tu? Mata kita terbenam Tak apa lagi Nak buka puasa Ha? Ha betul utara betul-betul Ha betul-betul utara Memang matahari tu tak turun pun Tak terbenam pun Ha Jadi Bila waktu kat, Macam tadilah Semayang tak apa lagi lah Nak puasa Sebenarnya Boleh buka puasa ke tak tu? ha, takkan 24 jam puasa tak ada tak ada tak ada tak ada berbuka kan. Ha, jadi tu kata bila orang dah pergi berjalan jauh ha, tengok negara orang tengok marulah terbuka kata betapa pentingnya perbezaan ataupun keluasan khilaf ni. Ha, saya sendiri mengambil pendekatan kiraat ni adalah dalam nak mengajar dan mendidik masyarakat supaya kita menerima bahawa ha, bukan kata dalam mazhab je hatta dalam Quran kita pun ada macam-macam lagi bacaan kalau kita nak tahu selagi mana bacaan tu menepatilah jangan buat merepek baca tiba-tiba ha marwali basyiri ha yang ni buku masuk dalam qiraat ya. ha habis ah inna rahmatan sahabaah kata ha. adalah itu bukan torah tu itu, itu merepek <gulis> jadi tu kata kalau kita baca sekurang-kurangnya so, pendekatan qiraat ni adalah pendekatan yang sangat mudahlah ha. barulah sikit sebanyak orang akan nampak bahawa oh dalam Quran pun ada lagi yang lain ha tapi tak menafikan. Ada juga yang skeptik ada. Yang kata, "Alah, yang hafiz pun belajar tak habis lagi, duk sibuk nak belajar qiraat. Why not? Kita tu saya kata, kata tadi, selagi mana ilmu tu berkaitan dengan Quran, you belajarlah tak apa. Tak rugi pun." Ha, tak rugi pun. Macam kami dulu, ada juga masa awal-awal dulu belajar, ada rasa bosan. Bosan kat mana tau? Saya dulu ni cerita kat sini. Nah, <laughs> ada orang lain tengok kan. Paling bosan belajar ilmu fawasil tu fawasil. Fawasil ni ilmu kira ayat Quran. Kalau dekat Malaysia panggil fawasil, bila pergi Madinah dia panggil adul ay. Adul ay ni kira ayat Quran. Contoh lah contoh. Surah Baqarah ada berapa ayat? Ah Surah Baqarah ada berapa ayat? Ah 286. Ah 2486. Ah 2486 tu tulis kamu tu. Ah 28 28 286 ayat di sisi Imam Kufah ha, kan masa masa mushaf semua zaman Uthman Affan kan zaman Uthman Affan kumpul balik apabila nak buka Azerbaijan dengan Armenia pada waktu tu bila kumpul kumpul tentera-tentera ni yang jadi imam maghrib pada waktu tu geng Usman Uthman kemudian geng yang datang dari lain ni oh imam tak sah baca tak apa-apa kamu kata eh macam ni kita orang baca daripada Usman Uthman apa hai tak sah pula oh orang pergi perang agak-agak bawa apa ha. Ah, ha, habis tu kalau dah gaduh, takkan angkat. Takkan angkat, angkat angkat, angkat pinggan nasi kan. Hmm. Oh, angkat pedang nak berperang. Ha, oh, hey, tak jadi macam ni. Kan tak orang hadaf nak pergi perang dengan Azerbaijan tu. Tiba-tiba hangpa mati kesini sini awal dah. Hmm. <laughs> sebab apa? Sebab terlalu ha, ekstrim dalam hang menyalahkan aku aku salahkan hang. Ha. Jadi sebab tu Imam Usman kata tak apa. Ku ah ha, Saidina kata kumpul semua musuh yang ada tak kiralah siapa tulis siapa siapa simpan. Ambil semua bakar semua panggil balik Zain bin Sabit, tulis balik Quran, ikut mana-mana amsar, ikut mana-mana negara yang, yang ada, kemudian hantar seorang guru, ajarkan baca yang tu je. Ha, tapi, ikhtimat Usman tadi, yang saya sebut tadi, adalah berdasarkan daripada khutbah tul akhirah. Atau daripada apa yang Nabi baca dua kali ha, pada waktu Ramadan, pada sebelum Rasulullah SAW wafat. Okey, baik. Jadi, saya sambung balik tadi cerita. Imam Syatibi adalah imam yang bertanggungjawab, dalam ha, me, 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 mencantikkanlah senang cerita mencomelkan ilmu qiraat ni kepada satu ilmu yang untuk mudah kita semua belajar. So kita pun nanti insya-Allah kalau kita nak belajar Imam Syubah nanti ni kita baca dekat satu bidahlah. Ha, cukup cukuplah tu. Ha. Baik. Kemudian bila datang Imam Al-Jazari yang wafat pada tahun 833 Hijrah macam saya sebut tadi, dia memandang bahawa oleh kerana orang dah mula salah faham. Orang salah faham macam mana? Orang salah faham tujuh qiraat ni, tujuh itulah tujuh huruf. Itulah tujuh lorat yang dapat datang daripada Rasulullah dulu. Orang faham contoh. Jadi dia melihat bahawa tak kena ni. Bukan. Tujuh lorak tadi pun dah bercampur-campur dah dalam ni. Mungkin yang ni ambil sikit, yang ni ambil sikit, yang ni ambil sikit. Jadi oleh kerana dia nak menunjukkan bahawa tak, ha, dia nak menidakkan ha, pendapat tersebut, maka kata dia sebenarnya ada lagi tiga kiraat yang orang tak, orang tak sempat kaji. Ha. Bahkan kita tengok imam yang ketujuh, eh sorry, imam yang kelapan. Jap, ya, dah sembilan. Kita di mana ni? Sembilan? tunggu. Boleh, ya? Eh? Nah, Okey, nah, kesian orang lain nah, Tak apa, esok cuti, jangan so <laughs> Apa tadi cerita? Jadi, antara usaha Imam Jazari ini dibuat apa? Dia kata, contoh, eh, Imam Nafiq yang wafat pada tahun 169 Hijrah Dia sendiri belajar daripada seorang guru Itulah Yazid bin Al-Qaqa Itulah Abu Ja'far Al-Madani Yang wafat pada tahun 130 Hijrah jadi Imam Imam Abu Jaafar ni lagi lama dari dia, lagi lagi senior dari dia, guru dia. Ha. Salah seorang guru dia lah, tadi kan dia di, Imam Nafi' baca 70 orang guru kan. Salah seorang guru dia adalah Abu Jaafar. Maka ha batu Imam Imam Al-Jazari kata, Imam Abu Jaafar juga salah seorang daripada Imam qiraat. Ha yang mana tapi oleh kerana dia dah terlambat. Ha tengok Imam Syatibi apa? Imam Jazari ja tak rosakkan apa Imam Syatibi buat. Jadi dia letakkan Imam Yazid bin Qaqqa ni duduk nombor nombor 8. Sepatutnya kena letak nombor satu lah Sebab dia imam lagi kepada Atau dia guru lagi kepada imam Nafiq Tapi tak Dia letakkan imam Abu Ja'far Duduk nombor yang ke-8 ha, Juga Al-Madani Nampak? Duduk di Madinah juga Kemudian So kalau siapa yang menerja kiraat Dia baca dua-dua ni Dia baca Nafiq dengan Abu Ja'far dia, dia akan pasti mendapati bahawa Kiraat dua-dua ni hampir-hampir sama Yalah sebab nafik dah ambil daripada Abu Ja'far ha, okay. Kemudian yang ke-9 Iaitulah imam Ya'qub Al-Hadrami ha imam ya tadi saya lupa nak baca imam abu jafar wafat tahun 130 hijrah dia ada dua orang anak murid ataupun ha, dia ada dua orang perawi yang pertama adalah ibnu wardan yang wafat tahun 160 hijrah kemudian dia ada ibnu jamaz yang juga wafat tahun 175 hijrah ha ni kira oh, sebelum 200 ni semua ni semua sebelum 200 hijrah okey yang kesembilan imam yaqut al-hadrami ha imam yaqut al-hadrami duduk di basrah ha so duduk di basrah dia juga baca kiraat sama macam Imam Abu Amru Al-Basri. Ha, yang wafat tahun 205 Hijrah, lamalah ke 50 tahun kemudian baru datang ha, baru Imam Yaqub wafat. Dan Imam Yaqub Al-Hadrami ha, ada dua orang anak murid iaitu lah pertama Imam Ruais ha, yang wafat 238 Kemudian ada Imam Ruh yang kedua, ha, yang rawi dan yang kedua Ruh, Ruais dan Ruh, Ruh wafat tahun 235 Hijrah. Okey, baik kemudian yang ke 10 berdasarkan kajian Imam Jagari anak murid ataupun rawi daripada Imam Hamzah tadi yang belajar dengan Sulaim tadi iaitu Khalaf. Ha Khalaf yang pertama tadi Khalaf dia juga ha, bila dia belajar lagi daripada imam lain dapat lagi rupanya dia sendiri men apa nama bukan melantik diri sendiri tak. Dia sendiri dia imam ni dia orang tak lantik diri muka jadi imam pun. Ha tak adalah satu hari dengan ini saya Ha, melantik diri saya sebagai imam kiraat <tid> tak ada mereka hanya baca ha, ada anak murid datang belajar dengan mereka jadi oleh kerana terlalu banyak anak murid ni semua terhenti kat situ maka itu mereka ni lah yang dipilih sebagai imam kiraat kalau kata dia orang datang lahir balik pun dia orang terkejut kami ni nama imam kiraat apa je <tid> dia orang tu tak ada melantik diri sendiri pun cuma mereka ni ada anak murid yang ramai dan semua terhenti kat situ ha. Maka Imam Khalaf al asyir Dia juga Imam Khalaf ha, yang belajar dengan daripada Hamzah tadi dia sendiri ada madrasah dia sendiri Dia sendiri ada bacaan dia sendiri Dan di mana dia dipilih sebagai Imam Jazari Sebagai Imam yang ke-10 Imam Khalaf, orang, orang panggil Imam Khalaful Ashir Yang ke-10 lah, Khalaf Al-Ashir Yang wafat sama tadi, 229 Dan dia sendiri ada dua orang anak murid Iaitulah Ishaq ha, Yang wafat tahun 286 Kemudian Idris yang wafat pada tahun 292 Hijrah Okey, InsyaAllah sebelum kita nak ha, sebelum kita berhenti pada malam ni, ha, kita nak tengok sikit apakah rukun-rukun qiraat. Ha, rukun qiraat senang nak faham. So kalau lah orang datang dengan bacaan yang pelik. So kita tanya tiga benda ni je. Ha okay. Pertama, rukun qiraat yang paling ha, yang kira uh, tapi kalau ikut apa nama? Ikut susunan Imam Jazari, dia kata apa? Wa kana lirrasmih timal apa wa kullu ma wafaqa wajhan nahwi. Apa sahaja yang menepati wajah ilmu nahu. Maksudnya selama-mana kalau kata dia berbeza qiraat sekalipun tapi adakah dia menepati wajah nahu? Maksudnya dari segi Arab lah Tiba-tiba baca dengan mansub ke, baca dengan marfu' ke, baca majrul ke, dia menepati wajah wajah i'rab tak? Sebab apa? Contohnya macam min. Min kalau harfu jar majrulnya mesti baris apa? Mesti kasrah. Min baiti. Ah, ha, min baitin ke contohnya mesti kena bagi bawah lah tiba-tiba jadi min baitu <laughs> macam pelik eh? eh betul ke min baitu ni dah satu dah banyak tertolak kat situ lagi dah tertolak dah sebab apa sebab wajah nahunya tak tak tepat jadi kiraan ni semuanya mesti menepati wajah wajah nahu itu yang pertama yang kedua menepati resam ha, menepati resam resam ni tulisan tu lah tulisan yang mana kita faham tulisan pada awal Zaid bin Sabit tulis dulu memang tak ada apa? Ha, tak ada baris bukan tajaja tak ada baris. Bahkan tak ada tak ada titik. Ha kita tak ada whiteboard. Ada. Ha saya saya suka ada whiteboard tapi nanti nanti kita kita panggil whiteboard. Ha kan. Contoh, contoh kita pun kadang-kadang kadang-kadang kita pun kadang-kadang confuse juga. Contoh eh. Okey, macam mana nak baca perkataan? Saya eja. Baca tolah. Ustaz eja, tolah sebut apa apa buninya P E R A N G hmm hmm Piran Apa pirana? <laughs> P E A ha, P E R A N G hmm. apa <laughs> P E P E -P, ha P E P E R A N G ah ha, perang ha, pernah dengar tak ha, perang tu apa Perang lah. ha ha perang perang pernah dengar tak orang sebut perang orang pernah dengar ha? ha kan tak tahu pun warna ha warna perang betul tak so kalau baca satu ayat ali memakai baju perang ke perang anak nak tahu nak pakai bajuan nak pergi perang kan Ha. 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 Okay, kita tak tahu dia pakai warna apa ni kita tak pakai dia tahu. Tapi ayat tu dalam buku tulis macam tu. Ali memakai baju perang ke perang? Kenapa tahu? Ha. Wallahu alam. Kalau kita mungkin akan sedikit confuse tiba-tiba ayat yang sama kita suruh orang Arab baca. Orang Arab yang baru belajar bahasa Melayu 2 3 hari kan. Ha. Kau kau isi ya? Apa kau perang ke perang suka tinggal. <laughs> ha. Jadi kita pun ada confuse dengan bahasa kita sendiri Perang ke perang Sebab kita tak tengok kalau ada gambar senang lah Ada gambar pakai baju askar contohnya Oh ni nak pergi perang lah Tapi kalau pakai baju ha, Setakat nak pergi duduk tepi tepi pantai kan ha. ha? Pakai baju perang lah kan ha. So tu kata Macam bahasa Arab juga Apabila tak ada titik apa Nak baca macam lah. mana Kalau kita tengok pun sekali Hai, inna rahmatan sahabah Tak boleh baca ha, So, Memang tak, tak, tak boleh baca. Ha, keluarlah Suriati ke Suriani ke. Ha, apa Suria tu uh, pokok Suria tak boleh nak buat apa. Tak boleh <laughs> nak buat apa tak boleh baca. Ah, ha, batu. Ha, bila datang Imam A, ha, Nasir bin Asim Al-Laisi, orang yang bertanggungjawab letak titik. Ha, Abu Aswad Abdul dan sebagainya letak titik. Letak titik apa bukan Abu Aswad Abdul letak baris. Ha, letak baris dulu. Abu Nasir bin Asim Al-Laisi letak titik. Ha, bila letak titik pun sikit-sikit slow-slow orang dah start-start tu kata kena syukur banyak. Ha, kita ni kalau boleh buka Quran kan. Benda pertama sekali bila kita buka Quran kan, ialah orang setiap nak setiap baca doa, nak baca kan. So start sekali benda pertama sekali kena syukur kepada Allah Taala atas jasa orang dulu-dulu tulis titik, tulis baris dengan mana kita boleh baca. Kalau lah Quran sampai kat kita ni dengan baris tak ada titik, tak ada. Ha, memang maqli inna rahmatan fahaba. Tak ada titik, tak boleh baca lah HP tak boleh baca lah. Ha, ting timpan jelah. Timpan tak ada apa lah. Orang tak bagi Quran ah. Baik baca benda lain kan. Ha, apa titik titik tu? Jadi mesti kena wafaq resam Jadi bila wafaq resam ni contoh eh saya bagi ambil masa 2 minit ke. Bila kata wafaq resam ni contoh. Cuba cuba imagine lah, sebab kita tak ada buat. Cuba imagine perkataan kabir. Kabir. Kaf ba ya ra. Kabir. Eh boleh nampak eh? Okey. Jadi ada ya ada qiraat baca ismun kabir macam cerita Arab tu kan. Ha wa manafi wa manafi ima aktsaru min akbaru min ismun kabir. Ada qiraat yang baca ismun kasir. Ba tu ditukar jadi ta. Sebab apa? Sebab yalah rumah dah ada. <laughs> rumah dah ada. Tapi dia tak dia tak bubuhlah huruf kanir ke tu bubuh huruf nun tak benar. Jadi yang boleh kena sama ada kabir besar ataupun ka kafir. Tak dia tak tahu urus yang pelik-pelik lah tapi nak ceritanya oh, tapi selama mana dia menepati resam maka dia mesti diterima tapi tunjang rukun yang paling utama sekali adalah mestilah ah, sahha isnadan mestilah sanad yang sahih ha jadi kalau kata sanad sahih walaupun tukar huruf walaupun tukar baris tapi sanad ni sahih maka dia ada sampai kepada Rasulullah maka still boleh diterima walaupun ada tapi adalah terpencil lah sangat apa ha, pendapat yang ada adalah perkataan yang sangat terpencil yang kata dia ikutkan wab, nahu pun tak betul. Resam pun macam tak kena tapi dia sah sanad ha, ataupun sampai sanadnya kepada Rasulullah SAW alaihi maka ia juga, juga di, diterima. Insyaallah kita akan sambung semula perjalanan pengenalan ilmu qiraat ah kita dan seperti mana yang kita sebut sebelum ni ha dalam kelas kita ni kita akan bergida-ginah ha, dengan riwayat Imam Syubah nanti insyaallah ha, tak lama lagi dan kita akan bekalkanlah ha, setakat ni kalau nak cari Quran, tak banyak Quran ada. Dan kalau ada pun mahal, tak payah beli. Ha, download je. boleh <gulai> download dan semua orang kalau boleh ada apa dia panggil tu, yang besar sikit tu, tab-tab. Ha, kalau ada tab, senanglah nak baca. Sama besar lebih kurang besar, besar Quran kan. Ha, kalau bawa handphone ni, boleh juga baca. Tapi tiba-tiba tengah baca, ada kawan WhatsApp pula ajak makan roti kan. Jadi, <gulai> jadi wakoli jugalah. Ha, so, lebih baik ada satu tab yang asing kalau untuk download. Kemudian kita akan download sekali dengan buku usul dan juga fars huruf untuk Imam Syubah. Wallahu ta'ala alam. Sebab sedikit pada malam ni kita akan sambung semula insyaAllah. Ah soalan sila sila. Ada soalan sila. Ah tolong nak tanya apa tolong. Haa. Tak boleh. <laughs> ha, syarat utamanya nak buat nak baca qiraat ni pertamanya kena belajar jugalah. Sebab apa? Sebab takut-takut bercampur-campur. Ah takut bercampur qiraat ha, dengan qiraat yang lain. Ha, sebab tu untuk untuk belajar belajar belajar, -belajar ni kita tak galakkan mereka ni macam contoh ni saya contoh contoh. -contoh. Kita setiap tahun kita dihidangkan apa nama live daripada Mekah. Uh, Imam Tarawih baca live dari Mekah. So Imam Tarawih kat Mekah ni ha? Mereka akan baca majaiz mufasir sebanyak Dua harkat Sedangkan kita riwayat Imam Syatibi ni Jalur Imam Syatibi Imam Syatibi jalur dia memang Imam Hafs baca majaiz empat harkat Empat atau lima ha. Tiba-tiba bila kita tengok live dekat Mekah Eh apa hal imam ni baca dua harkat ya ha. Jadi kita pun dengan dengan penuh semangatnya Esok kita pergi jadi Imam Terawih Kita pun baca baca dua harkat juga ha. dalam masa, dalam masa yang semua kita tak tahu Imam Mekah tu dia bukan baca daripada jalur Syatibi dah Dia sebenarnya baca daripada jalur Jazari ha, Saya lupa nak sebut tadi Saya sebenarnya nak sebut pasal Jazari tadi ha, Dia dah baca jalur Jazari So, ok Sekarang ni apa Imam Jazari buat? Tadi Imam Syatibi buat apa? Imam Syatibi buat satu imam Keluar dua perawi Dua, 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 dua Imam Jazari sambung kerja dia pun sama juga keluarkan dua Tapi apa lagi usaha Imam Jazari yang kita tak tahu adalah Daripada dua rawi tadi Dia keluarkan lagi dua Tori Dia panggil Tori Contohnya macam kolun ada dua lagi tarik. Ha? Wars ada dua lagi tarik. Jadi setiap dua tarik tadi tu ada dua pula. Dua lagi, dua lagi, dua lagi. Ha. Jadi untuk syu'bah saja saya nak bagi tahu, untuk syu'bah saja tarik bawah imam syu'bah saja ada 76. Tarik bawah imam hafs saja ada 52. Itu berapa? 128. Itu baru 128 torik Yang semua ada dalam kepala otak Imam Jazari Campur 10 orang imam tadi Ada 980 Semuanya dalam kepala dia Bayangkan Tak ada gadget Tak ada handphone Tak ada hadif, Tak ada komputer Tapi apa Di mana dia simpan semua maklumat itu Kalau bukan dalam Dalam kepala dia ha. So Sekarang ni Apa yang dibaca oleh Imam Mekah tadi Dia bukan baca jalur syatibi dah Dia baca torik bawah Imam Hafs tadi ha. So torik tu nama dia torik Al-Fil Al-fil, sini fil, fil, fil gajah tu fil Bukan fil gajah, ada orang lah ha, Nama dia Al-fil So, teori Al-fil ni lah yang dibaca oleh kebanyakan imam Mekah Di di, di Mekah Baca dua harkat Kemudian baca, adalah, adalah Dia punya perbezaan dia, tak silap saya Dalam 13 ke 14 perbezaan antara Jalur syatibi yang kita baca sekarang ha, Jadi, kalau kata nak baca kiraat Setakat dengar, tak boleh present lagi Tak boleh baca lagi Sekurang-kurangnya so, kena juga tahu Apa dia punya usul So dalam kiraan ni dia ada dua benda Pertama usul Usul ni apa yang memang menjadi tunjang dia lah Dalam kiraan dia ni Mat dia berapa harkat Dia baca ni macam mana, baca ni macam mana Itu dia panggil usul Kemudian satu lagi dia panggil farshil huruf Farshil huruf ni Apa perkataan-perkataan yang berbeza dengan kiraan-kiraan lain ha. Maksudnya contoh macam tadilah Kabir beza dengan kafir Yang ni dia panggil farshil huruf yang kalau usul tu macam contoh mat jaiz berapa harakat, mat wajib berapa harakat, silah apa nama mat silah ada baca haf sukun, ada baca berbaris, ada baca tanpa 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 mat. Kemudian mim jamak ada baca alaihimu, ada baca alaihim, ada baca alaihumu. Nah, so tu semua dipanggil bab bab usul. So kedua-dua tu sekurang-kurangnya kena kena tahu. Sekurang-kurangnya lah baru boleh baca qiraat. Ha. yang dah tahu ni pun tak berani nak baca lagi kena. Ha. tak berani nak baca qiraat sebenarnya. Tak bab macam takut salah. Ha. Dah nak ingat Quran tu satu lagi. Nak ingat Quran satu eh. Nak ingat kiraat tu satu eh. Ha. Pada juga nak baca kiraat ni. Ha. tapi tak apa. Ha. untuk untuk peringkat pertama ni. Itulah saya sebenarnya kalau ikutkan nak baca yang payah terus. Ha. supaya dah, baru baru syok kan. Baca yang payah terus. Dan ha. lari habis. Ya? Ha. Betul? Hmm. hmm. Boleh? Boleh buat begitu? Dah, dah. Tak, tak, tak tukar. Ha, nak faham je kiraan lain. tak boleh. Tak boleh. Tingkat sangat. Saya target apa tahu? Ha, saya target untuk pertama ni, Contohlah, contohlah. Juzuk satu tu, contoh juzuk satu tu kita baca menurut riwayat Imam Syobah, contoh. Ha. Nanti bila masuk juzuk dua, kita belajar Imam lain pula. Ha. Masuk juzuk tiga, kita belajar Imam lain pula. Sekurang-kurangnya kita tahu semua. Tahu semua. Sebab nama pun belajar kan. Ha. Bukan kita nak khatam pun. Kalau kalau dapat dapat khatam lebih baiklah. Ha. Macam orang buat tu. Tapi bagi saya, dalam proses belajar ni, biar kita berkenalan dan kita tahu. Rupanya riwayat-riwayat Imam ni, ada beza dekat mana, ada beza dekat mana Supaya kita terbuka, terdedah sikit lah ha. okay, Soalan kedua Oh. Nak share eh? Oh. Okey. Ini tak ada lah orang kata pemutawatir daripada sahabat. Tapi hanya saranan ulama je lah. Saranan ulama-ulama korok -ulama ni. Ha, hatta korok sekarang ni pun. Contoh macam Imam apa nama? Contoh macam Dr. Aiman sendiri pun. Syah Isra Maksarawi pun sendiri pun. Ha, mengatakan bahawa kalau kata baca kiraat tu. Selaraskan lah. Untuk kedua-dua rakaat tu. Termasuk fatihah. So jangan rojak lah empat kali kiraat. Empat fatihah. Kiraat lain surah lain rakaat kedua riwayat Fatihah lain pula riwayat lain pula ha, so tak digalakkan tapi saya tak nampaklah kesalahan pun cuma kalau kata di mahat tahfiz yang memang belajar kiraat lah gila ya? sebab memang budak tu faham kiraat tapi kalau buat benda tu dekat kampung dekat surau kita payah agaklah saya rasa so, orang baru nak dengar kiraat oh, ni benda kasir dah berubah pergi Abu Jafar dah ha, dah baru nak dengar Hafs dah pergi ke Kisai dah ha. Ah, ha, yang tu pun ada orang buat. Ada juga orang buat. Lepas tu, kata, kira lain. Ha. Dia nak kata, jazam tak boleh tu tak ada. Hanya saranan orang-orang kurak macam sekarang lah, Syekh Kurak yang rojih, mereka menyarankan bahawa jangan campur lah. Ha, jangan campur. Ha. Lalu semayang lain-lain tak apa lah. Isyak lain, maghrib lain tak apa. Tapi seboleh-bolehnya, saranan daripada ulama-ulama hari ni lah, kata mereka seboleh-bolehnya jangan jangan campur. Ha, sebab apa? Dia jadi macam bina'ah lah pula. Sebab apa Nabi sendiri pun tak ada baca so, hari, kira, apa, Tak ada dalam riwayat kata Nabi naik jadi Walaupun Nabi boleh semua riwayat Tapi Nabi sendiri baca Quraish ya? Ha, dalam semayang Okey Okey Wallahu ta'ala alam Ha? Satu ni? Sila? Ha? ha. Okey Kabir besar Kasir banyak Ah, ha. Tak mengganggu? Okey Dia daripada perkataan Ismun Ismun kabir Ismun Ismun ni dosa Arak dengan judi ni Kata Allah Ta'ala Ismun kasir ha, Dia adalah merupakan Dosa yang Kasir kalau kata baca kasir Dosa banyak lah Banyak dosa Kalau kata ismun kabir Dosa dia besar ha, Jadi Kalau dari segi Kalau kita tengok Dari segi pemahaman makna dia pun Ada banyak beza tak Besar dengan banyak ha, Contoh orang pergi kedai mamak kan Kenapa suka pergi kedai mamak tu Sebab ayam dia besar ha, Ataupun sebab nasi dia banyak Banyak-banyak sedap <laughs> Atau makan percuma uh, so <laughs> so dia punya apa nama uh, kabi dengan kasih tu dia tak jauh dia tak terlalu banyak beza uh, antara yang paling dulu masa kami belajar dulu antara yang paling suka orang suka debat adalah fa, antara fatabayyanu dengan fatasabbatu kalau dari segi resam dia sama je rumah tu sama fatabayyanu dengan fatasabbatu tabayyun tu lah yang kata tibayyun tu Tabayun lah ha. yang satu lagi tasabbut so orang kufah orang asim uh, ha, ni kifai dengan hamzah baca fatasabbatu makna dia siasat juga tasabbut ni siasat lebih kepada apa macam mana apa bila tasabbut dengan tabayun pastikan datang dengan bukti ha, tabayun ni lebih kepada tanya kan tanya tasabbut ni mesti kena datangkan semua dengan apa sajalah bukti yang ada ha, kan? Itu tak sebut. Tapi dua-dua tak tak akan bercanggah antara satu sama lain. Ha. Dut kiraan ni kebanyakan dia, dia, macam tu. Dia tak akan macam ayat ni faham kot lain tu. Eh. Tak ada. <gula> dia tak ada maksudnya. Kau, baca ni faham macam ni. Kau baca ni faham macam lain. Ha, yang tu tak ada. Ha. Yang tu memang gufran lah. Kalau nak faham kot lain. Lah. <gula> tak boleh. Ha. So, so memang kiraan ni memang menarik je macam tu lah. Bila kita dapati bahawa apa namanya, perbezaan di sana adalah bukan bukan untuk nak faham lain terus daripada konteks ayat dak dia tak di macam tu. Ha. Cuma adalah ha adalah sikit adalah sikit yang bukan faham teruk pun contohnya macam kalimah samud. Okey, kalimah samud. Tahu samud kan? Apa nama kaum nabi? Kaum nabi. Kan? Samud, samud. Ha, kaum samud kaum samud ah dan samud, kaum nabi soleh <laughs> kaum nabi soleh ha, samud ha, ada dalam kiraat, samud itu dibaca dengan tanwin samudan ada dalam kiraat, baca dengan samuda baca dengan tanpa tanwin jadi apa beza tanwin dengan tanpa tanwin ha, ada so kata abu syamah dalam kitab ibrazul ma'ani kata dia ada ketika merujuk kepada kampung ada ketika merujuk kepada kaum itu sendiri Ha, yang baca baca tan, tanwin tu merujuk kepada kaum. Yang baca tanpa tanwin tu merujuk kepada kampung tu. Kampung tu sendiri nama Samud. Macam Madian lah. Madian tu sendiri nama tempat Madian. Macam Nabi Musa pergi Madian tu. Madian tu sendiri nama kaum Nabi Shu'aib tu sendiri. Madian. Ha. Jadi itulah. Maksudnya bila masuk dalam-dalam lagi, jumpalah benda tu. Tapi untuk orang kata apa, untuk peringkat awal-awal ni, ha, ambil yang surface dulu, ambil yang yang mudah-mudah faham dulu. Tapi insyaAllah, seronok belajar kiraan ni. Ha. Berapa minit kira? Habis? Ha? Habis. Ha. Kalau nak buat kulasah boleh sikit. Ha. Sikit lah. Ha. Saya, saya sendiri, apa nama, dulu lah waktu belajar dulu, memandang bahawa belajar kiraan ni, bila kita faham kiraan ni dengan belajar dengan orang Arab dan sebagainya, adalah kabilah-kabilah dan sebagainya kita faham kan. Ha. So kita dah faham kiraan ni memang untuk orang Arab je. Orang rasa macam, oh, untunglah orang Arab ni. Tapi bila bila dah mula mengajar, bila ada, ada student, bila ada orang belajar Al-Qur'an ni, baru faham bahawa Al-Quran ni turun untuk seluruh umat. Ha, Nabi Muhammad ni datang untuk rahmat alin alamin. Itu semua. Hatta orang Melayu sendiri pun, bila ada orang yang memang payah nak baca. Dia duduk baca aja baca rah, rah, rah. Ha, apa, baca rah. Baca oh, roh, roh tu bila bagi atas kan baca roh. Tapi duduk baca rah, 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 rah. Kita pun, lah apa yang ada masalah rah, rah, rah ra ni. Nak kata makan derian, tak makan derian. Duduk rah, rah, rah. Tak apalah, ginilah ceritanya. Mudah-mudah mudah mudah, mudah, mudah bahasa orang kata apa. Apa kata you baca qiraat warsh? Sebab riwayat Imam Rawl Warsh ni banyak baca ra. Ha contohnya illa fira, ha contoh baca mira an mira baca ra ra. Dia baca ra baca ra. Dia pun baca. Oh, jilira pula rasa. Tahu jilira. <laughs> jilira ni baca-baca oh, kena pula dengan jiwa saya baca warsh ni. Ha silakan baca je warsh. Ataupun ada orang ni tak suka dengung. Nanti Mim jumpa bot tu tak suka dengung. Tak apa, it's okay. You baca Abu Jaafar, you baca Qolun, you baca Ibnu Katsir. Tengok setara mana. Baca-baca cucuk, Macam best pula eh ha, baca Ibnu Katsir ni. Tak payah dengung. Ha, silakan baca. Maksudnya harta di, di, di alam orang Melayu sendiri pun ada. Maka nantilah insya-Allah kita, kita belajar macam tadi dah kata. Kalau orang tanya saya, kiraat apa yang saya suka? Saya suka sendiri adalah kiraat Kisai. Senang baca, senang. Dia baca memang sus, memang taisirlah orang oh, memang mudah nak baca ha? dengan apa nama dengan imalahnya <laughs> imalah tu tentu hal lah dengan iramnya dengan hukum hakam dan sebagainya lah ha? contoh macam tadilah contoh macam okay lah contoh yang paling berat sekali nak buat dalam Quran ada perkataan wa iz wa iz zal mati kemudian lepas ada ada zai wa iz zaqatil absar macam surah al ahzab ataupun wa iz zayyana lahum syaitan dalam surah al anfal jadi wa iz dengan zai ni zal makhraj lidah z wa iz adapun zai makhraj belakang lidah ni zai di mana huruf zal dia kena rakhawah tahu rakhawah ha usah bagi hajar rakhawah ha? kena lepaskan huruf tu wa iz dia tak boleh sangkut wa iz dia tak boleh tersekat dia tak boleh syidah dia kena rakhawah wa iz lidah kat luar lepas tu nak tarik balik lidah nak pergi zai pula wa idzayyana lahumasyaitan kan payah tu daripada nak perpindahan huruf tu memang sangat sukar nak buat tapi orang kata Oh saya baca hafaz selama ni senang je mana kau senang dia senang sebab apa tahu rupa-rupanya dia dah idgham huruf tu ke dalam huruf zai wa idzayyana habis cerita tak kalau ikut imam has imam has tak baca idgham imam has kena baca izhar wa idzayyana kena asingkan z dengan zai tak boleh campur dua makhraj tu tak boleh campur dua huruf tu Melainkan orang tu dia idram. Wa izzayyana lahum syaitan. Habis cerita. Tapi datang Imam Kifai, idram. Habis cerita. Ha. Qada dallu. Pernah dengar tak perkataan? Qada dallu. Qada dallu. Nak kena kolkolah, nak kena dot. Qada dallu. Datang Imam Kifai, apa dia buat? Idram. Qad dallu talalam ba'idah. Habis cerita. Ha. Kan mudah cerita kan? Jadi ha. macam tadilah, yatuba fa'ula. Payah juga nak sebut. Ya tuba fa'ula. Tak. Ya tuba fa'ula. Ya tuba fa'ula. Habis senang. Idram. Ha, tu contoh-contoh lah. Tu kata ada setengah kira, kira kita rasa macam, oh ini yang kena dengan jiwa den. ni. Ha, ha Okey. Kau kira tu. Wallahu ta'ala alam. Aku lukau lihat al-surullah zi wali walakum. Wallahi taufil wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.